Seramai 14 pelajar Pusat Pembangunan Wanita Kelantan PPWK telah meneruskan pengajian di Lim Kok Wing dalam bidang rekaan fesyen hasil didikan PPWK ini. Menurut Mumtaz, selaku Adu Demit juga menyatakan PPWK dinaik taraf kepada Mini dan Niswah bagi memperkasa agenda pembangunan dan berkebajikan selaras sebagai pusat bersepadu aktiviti wanita. Dan setelah kita angkat dalam tempoh 10 tahun, semua PPWK ini kemudiannya dicadangkan untuk dinaik taraf menjadi MDN, iaitu Mini Darun Niswah. Satu manifesto Kerajaan Kelantan untuk mewujudkan pusat wanita, bukan hanya pusat masakan, pusat jahitan, pusat bacaan, pusat pertemuan. Kalau boleh macam kita buat di Bunuh Payung, ada pusat spa dan pelbagai lagi benda yang akan kita buat di tempat ini. InsyaAllah kita mengharapkan pada hari ini peresmian MDN tunjuk kepada kita supaya boleh menjadi pusat tumpuan wanita-wanita beraktiviti di sini. Mumtaz berkata demikian semasa merasmikan Mini Darun Niswah Dun Demit yang telah diadakan 1 April lepas. Sebelum itu, demonstrasi menghias kek dan membuat instan shawl turut diadakan sepanjang majlis tersebut berlangsung. PPWK Demit juga telah menerima anugerah khas iaitu pelatih terbaik Parlimen Kubang Krian serta anugerah Tuan Sabariah. Setakat ini, lebih 3,000 pelajar PPWK telah bergraduasi seluruh Kelantan. PPWK juga dikembangkan daripada kemahiran jahitan kepada sulaman dan kulinari. Di samping, menjadi satu tempat memberi latihan kemahiran menjahit yang berperanan sebagai pusat jahitan tumpuan wanita yang turut menyumbang kepada pendapatan ekonomi. Sumbangan Al-It'am dan Aziwash turut disampaikan kepada penerima-penerima dan demonstrasi masakan oleh Mumtaz memeriahkan lagi majlis tersebut. We'll be right back.